Daddy aman nak naik. Huyo. Sekejaplah. Huyo. Amat cepat amat. Daddy dia marah, dia nak bawa sendiri. Oh yo, Amat bawa excavator. Amat tengok dia korek pasir. Abang. Buang. Apa tak boleh sentuh pasir? Ha? Amat Daddy naik lah. Amat Daddy naik ha. Fuyo hebatnya Daddy Amat. Cepat Amat pula. Kenapa sayang? Kejaplah, Daddy tengah bawa excavator. Habis masa. Yeay. Habis dah. Oh yo Amat dia terbang. Cepat Amat naik Amat. Dia nak naik. Cepat nak letak atas ni sebelum bagi dia rasa je. Okey, peluk Daddy. Okey. Daddy pegang. Oh yo Amat terbang. Oh Amat terbang lah Amat. Oh ya Amat terbang lah. Kakak bawa jet lah. Kakak bawa helikopter lah. Oh helikopter. Tembak lah anggun. Itu. Cepat kakak pula duduk tengah. Kakak pula. Saya pegang pula. Saya.